depan. Okey, Cik Adi link eh dalam ni? Ah, ya saya. Okey, boleh ikut saya ke bilik siasatan sebentar ya, Cik boleh, Adi? Boleh. Okey. Hai. Boleh cepat kan tuan? Okey, mari Cik Adi. Boleh, boleh, boleh. Jom. Ah, Ashley, bawa yang tu sekali, topeng tu. Bilik berasingan eh. Ini. Jom tuan. Eh, jom bang. Dia keluar kan tuan? Ya Allah. Dia keluar kan? Apa ni puan panggil dia tuan pula ni? Okay, Cik Adeling, tak duduk dulu kat dalam. Terima kasih. Baik. Okay, Cik. Masuk dulu bilik ni. Dalam. Actually minta kunci semua pintu. Boleh tak? Saya call member saya yang tadi. Untuk apa je? Untuk dia datang sebab saya ikut dia ni. Tak ada. Saya nak dengar penjelasan cik dulu. Okey. Saya tak nak banyak suara. Okey, baik. Kasih goreng. Okey, baik. Okey, boleh duduk. Okay, assalamualaikum semua. Okay, surat waalaikumsalam. Tu saya Allahu Akbar. Waalaikumsalam. Surat tu saya kenalkan eh. Di saya ni kat kuasa saya. Okay, baik. Baik, baik, baik. Dapat eh? Okay, ni kat kuasa saya je eh. Okay, Inspector Haider Zainal. Okay, baik. Okay, sebelum tu saya nak dengar penjelasan seorang demi seorang dulu. Okay, saya akan mulakan dengan Cik Adiling dulu. Saya minta sebelum tu kenalkan diri tak nama cik siapa? Yang bertopeng. Saya. Ya. Nama saya Nur Naga. Okay, boleh buka topeng dulu cik. Okay. Saya pun lemah juga ni sebenarnya ni. Nur Naga eh. Tunjuk IC sekali cik. Budak OL patutlah SS. Sekejap. Oh ya. Yeah. Budak OL le aduh. Nur Naga eh. Okay. Nur Naga. Okay macam ni. Okay sebelum tu saya nak dengar penjelasan daripada side Cik Adiling dulu. Okey, minta Cik Naga jangan bercakap sebarang apa-apa perkataan pun sehingga selesai penerangan daripada Cik Adilang eh. Okey tuan. Okey, boleh mulakan Cik Adilang. Saya daripada nightclub. Kita okay. Orang stres. Kita orang biasa menari-nari apa semua. Lepas tu kita orang keluar kereta. Kita orang pergi ke jabatan tu. Saya berhenti. Okey. Pasal nak isokok. Alright. Nampak kan kereta saya parking elok-elok tadi. Ya, yeah, nampak. Kan? Nampak, betul. Tak langgar kun, tak langgar apa. Diorang ni datang terus shoot to kill tanpa sebab eh. Apa sebab? Ya betul. Okey, selepas tu bermulalah berbalas tembakan lah dekat situ betul. Kawan-kawan pun terkejut lalu balas tembakan. Okey. Itu saja? Itu saja. Okey, baik. Terima kasih Cik Dilin boleh duduk balik. Okey, Cik Nur Naga. Ya. Yeah. Okey, boleh saya nak dengar keterangan daripada awak daripada mula sehingga cik ditangkaplah. Saya tadi kawan saya dirompak dia kak. Lepas tu dia ajak saya ikut dia, teman dia. Okey. Lepas tu jadi saya ikut dia dah tadi. So kira cik mengikut orang ni? Mengikut member saya tadi. Ha, saya ikut member saya. Ikut member. So apa punca tembakan tu bermula je? Punca tembakan tu bermula? Aduh. Dia cakap kereta ni yang rompak dia. Yakin ke? Okey. Kat situ dia dah salah dah. Okey. Saya benarkan panggil kawan cik yang terlibat tu sekali. Okey. Tadi kereta lain. Ini kereta lain. Saya buka kupon jap eh. Tuan. Okey. Aduh. Outlaw. Apa ni outlaw? Aduh. Outlaw. Apa ni outlaw? Aduh, hai. Aduh, hai. Aduh. Outlaw. Itulah orang cakap budak-budak outlaw ni banyak stream snipe. Ah, ha, tapi itulah. Yang ni ketara betul. Ini betul-betul ketara stream snipe. Stream snipe ni dek. Aduh hai. Potong ah, potong. Ini turn off budak-budak turn off straight. Hello. Ye ye ye. Ye ye. Hari ni is dia suruh ni ya. Datang. Hmm.
Okay. Aduh. Kejap ni tuan, dia mendui datang balik. Okay, dengan okay, kawan pada yang tertangkap kan? Eh? Ah, ya. Yeah, saya nama buat. Nama siapa? Nama saya Jet Polo tuan. Okay. Panggilan pada SI Haiden. Member dah OL ke? Sampai ya. Bentar sekejap ya. Okay, mana yang terlibat tadi? Seorang saja? Dua orang. Tiga orang tuan. Tiga-tiga terlibat? Ya, tiga-tiga terlibat tuan. Tapi yang baju kuning ni bukan lah. Yang rambut kuning ni bukan. Saya tak kena. Okey, rambut kuning ni siapa cik? Kalau tak berkenaan, minta Cik Berida dulu seketika je eh. Boleh. Saya lawyer untuk kawan saya yang dekat dalam. Okay, yang okay, berkepala botak tu. Okey, cik. Baik, cik. Anda kata kes dah selesai, kami akan panggil cik semula. Boleh, cik? Minta maaf, cik. Roy, jom masuk. Masuk ke? Masuk. Mari kita dengar. Tak pandai goyang, tak pandai main. Goyang ni, goyang. Okay, semua dah ada ya dalam ni? Alright. Semua ada. Okay tuan, dengar tak? Okay, baik. Dengar. Jelas. Okay, baik. Baik, boleh saya tahu yang dua orang yang baru masuk ni minta kenalkan diri dulu? Tunjuk IC. Okay, boleh tuan. Okay, di sini tuan. Saya. Okey, Jep Polo. Jep Polo yang pakai baju hitam ni. Jaket hitam. Okey, baju biru. Minta buka mask baju biru. Oh, kejap tu. Ni tu, ni sini. Mr. Roy. Okey, Mr. Roy. Baik. Jep Polo dengan Naga eh. Baik. Okey, jadi penerangan daripada rakan cik ni tadi eh. Cik Naga tadi dia mengatakan bahawa dia mengikut orang eh, mengikut kawan dia. Ya, saya. Okey, mengikut cik. Okey, cik dan juga ringkasan kes tadi mengatakan yang cik sedang mencari orang yang menyamun cik sebelum ni. Betul tak? Ya, betul. Kita dengar. Okey, macam mana cik tahu orang yang cik mencari tersebut adalah dia dan apa bukti ataupun pengecaman yang cik yakin yang itu adalah orang tersebut? Dia berpakai baju macam ni, Volvo hitam. Nombor plate saya tak ingat. Tapi saya rasa Volvo saya hitam tu dia. Okay. Dah buat laporan polis belum selepas kes someone tu? Belum tuan. Saya memang terus balas dendam ni tuan. Okey, kalau cik dah masuk tuan, ke kes saya, polis, aku sekarang tuan, saya pakai tadi BMW tu. Bahagian side cik ni mungkin Volvo. Ada selamat sikit lah. Sebab polis pun mungkin akan mencari orang yang menyamun cik. Tapi bila cik selesaikan dengan cara luar macam ni cik, memang jujur saya kata memang risiko yang sangat tinggi lah cik. Baik, saya tahu. Okay. Sebab cik dah dikategorikan antaranya salah satu adalah cubaan untuk membunuh je. Betul. Okay, baik. So, jadi kat sini sekejap eh. Okay, so dekat sini memang cik mengaku kesalahan cik lah tadi eh. Cik yang memulakan tembakan ni. Ya, saya yang mulakan tembakan. Okey, berapa orang tadi yang terlibat? Tiga orang ni, tiga-tiga dalam ni eh. Baik. Ya, betul. Okey, jadi so ringkasan kes kat sini saya ringkaskan untuk side check ni mempunyai beberapa kesalahan je eh. Antaranya baik. Salah satu adalah cubaan membunuh. Betul. Okey, yang kedua memiliki senjata api dan satu lagi apa tadi Andika? Membunuh tanpa niat eh. Pergaduhan sehingga maaf. Kematian. Pergaduhan sehingga kematian. Okey. So tiga kesalahan ni dijatuhkan ke dekat cik punya kesalahan. Terima tu cik. Terima. Okey, dari side cik Adileng. Ya saya. Okey, untuk side cik Adileng kami akan jatuhkan lima dua kesalahan saja ya cik Adileng. Okey, iaitu memiliki senjata api sebab cik berbalas tembakan betul eh. Terima aku kesalahan tu. Kenapa saya tak tembak apa benda pun? Tak tembak apa pun. Yeah, lagi saya... dua orang kawan cik. Dua orang yang tembak pun. Saya awal-awal dah gone macam mana saya nak tembak tuan? Oh ya, cik yang guna kereta tadi. Ya, betul. Jadi rakan cik pun kategori dengan cik lah. Betul kan? Ya, dua orang terkejut pasal tiba-tiba kena tembak. Okey, baik. So dua kesalahan juga iaitu memiliki senjata api
Dan satu lagi. Satu lagi apa tadi Andika? Satu lagi pergaduhan sehingga kematian. Ya, okey. Itu dua saja. Okey, boleh saya jumpa rakan Cik Adiling lagi dua tu? Dua dia ada dalam tu. Ada ke dalam eh? Oh, dekat lock up eh? Baik. Ya, yeah, betul. So, tak apa. Yang tu saya akan posit dekat lock up ya. Okey. So... okey, tu saja. Ringkasan kes. Jadi, nanti boleh selesaikan bayaran saman dekat Cik Andika saya ni. Anggota saya ni. Boleh je? Boleh, boleh. Okey, Cik Andika teruskan. ID saya 414, Cik. Total saman semua? Okay, eh, macam tu je? Tuan, saya nak tanya juga sikit, tuan. Macam tu je ke? Yes, I. Tuan? Oh, tuan. Yes, saya, yes, yes. Macam tu je ke? Sekejap. Setakat ni, itu saja. Untuk penjara, sekejap lagi, ya. Sekejap, saya confirmkan dulu. Tuan tak nak tahu cerita apa benda? Pasal dia akan naik Volvo. Saya naik BMW tadi, tuan. Betul. Saya perasan... dia tuan macam sedikit macam tak betul dia tuan. Sebentar. Betul-betul okay, simple dan senang. Okey, baik sebentar sekejap. Hold sekejap. Sebab dulu warna hitam kata dimakan saya. Saya pun okey, maafkan saya. Silap mata saya tadi. Okey. Alright. Kenderaan yang awak syaki adalah Volvo. Tapi kenderaan yang dinaiki oleh Cik Adiling ni adalah BMW. Betul. Kenapa kamu terlalu yakin untuk melepaskan tembakan? Sedangkan kenderaan tu adalah salah. Dengar cerita saya dulu ya. Okey. Mula-mula saya cari area satu bandar. Aku dah agak dah. Dia mesti akan cakap ni. Los Santos ni saya cari. First, saya pergi dekat dia, right? Tak dia. Sebab pintu dia saya yang rosak kan. Pintu dia. Saya ingat kan dia nak repair lah. Okay. Second, kita orang pergi dekat area-area bandar, AB Mart tu, AB Mart City. Tak ada. Then, lalu pergi dekat nightclub, tak ada. Lepas tak ada pergi nightclub tu, tiba-tiba ada seorang ni, dia cakap, cuba masuk nightclub ke, check satu, check semua tempat yang boleh masuk lah. Okay. First, kita orang pergi nightclub. Okay, diorang kata jangan ramai-ramai, biar saya je yang turun. Okay, saya turun, saya bayar naik club, saya masuk dalam, betul-betul pakai topeng ni, diorang tak kenal saya ni. Saya bagi info, diorang ada kat dalam. Pusing! Dari situ, kita orang dapat tahu yang diorang ni ada dekat naik club, dan kita orang ikut betul-betul slow-slow, kita orang tahu yang diorang pakai biar. Pusing! Mana dah ikori lama lah ni? Ya, yeah, memang dah ikori dia. Ikori lama lah. Tengah-tengah nampak sangat. Kalau Tuan Adilang tak berhati, cuba tanya rakan Tuan Adilang. Sebab saya rasa tersempak. Okey, saya bagi tahu eh. Tadi. Saya memang kerja situ. Oh, awak kerja situ? Ya, betul. Saya memang kerja situ dan saya memang tiap-tiap hari pakai hitam macam ni. Aku nak bagi tahu dia. Yang boleh menguatkan bukti awak yang bawa Adiling yang melakukan perkara tersebut. Ya, betul. Tapi kalau saya nak merompak tuan eh. Ni saya bagi tahu tuan eh. Kalau saya nak merompak tuan, saya akan pakai mask apa semua. Dan orang akan tahu muka saya macam mana semua. Tapi masalahnya saya kat tempat kerja saya buka mask. Memang saya tak pakai mask pun kat tempat kerja saya. Takkan pakai baju kerja pun. Baju hitam. Oh, dia ni diorang ni. Oh, kalau macam tu, semua orang boleh tembak lah tuan. Yang mana pakai baju hitam tuan. Terima kasih, itu saja. Okay. So, jadi macam mana? Cik, macam mana cik boleh yakin dan boleh mengecam dia orang ni cik? Okay. Dia macam ni. Saya tak ada guna mata-mata apa pun eh. Cubalah tanya. Sorry, overseas sikit eh. Tuan, saya nak bertolak boleh tuan? Okay. Dia ni mungkin kawan saya ni terlupa info tuan. Saya nak balik waktu dia kena summon tuan. Kebetulan saya dah sampai kena tuan. Okay, quantity diorang ni sama tuan. Kira tak silap 4 orang. Okay. Quantity yang menyamun tu 4 orang lah. Ya betul, 4 orang naik kereta Volvo.
Okay. And then kawan saya ni cakap dia macam suara dia memang ingat suara orang yang pau dia tu. Okay tuan. Second okay, dia cakap dengan saya dia tahu pakaian. Third dia tahu rambut. Dan fourth dia ingat tatu dekat badan orang tuan. Okay. Pusing okay, biasa budak pusing. Biasa so, budak pusing. Kita orang pun decide kita ikut dia pusing-pusing pergi macam dia cakap tadi lah. Pusing semua tempat yang boleh kita masuk. Kita masuk. And then dia turun pergi bawah. Aduh dia malunya. Malu. Malunya. Dia cam rambut, dia cam pakaian dan dia cam kuantiti. Maybe itu saja yang kita orang boleh cakap tuan. Okey tuan. Minta maaf. Okay. Tuan, saya nak bagi tahu tuan. Dalam negara ni kan. Tatu ada berapa banyak tuan? Banyak. Banyak tuan eh. Satu lagi kalau orang nak merompak kan, dia akan tutup kepala semua tuan kan. Betul tuan. Okay, itu biasa standard. Inilah tuan apa standard SOP rompakan lah. Gitu eh. Macam mana kalau lah kita orang yang buat tuan kan, kita orang dalam kereta macam mana boleh nampak kita orang ni bertatu apa semua tuan. Satu lagi tuan, kalau dia orang tengok dalam kelab pun, kelab tu gelap tuan. Kalau ia pun nak bagi alasan tu tuan, bagilah yang masuk akal sikit tuan. Itu daripada saya, terima kasih. Lagi satu, cek baju biru. Awak kata tadi awak kenal suara. Satu lagi tuan eh. Kalau nak cakap yang kenal suara tuan eh. Kalau nak suara merompak akanlah nak pakai suara betul tuan. Betul. Itu jelah tuan yang saya malas nak cakap banyak-banyak tuan. So itu bukan alasan yang aku cukup cek. Aku nak tengok dia orang punya pusing macam mana. Bukan seseorang demikian cek. Tapi negara kita minta maaf cik, saya bukan nak mengajar. Negara kita ada undang-undang. So apa guna pihak polis yang ada diberikan amandat dan amanah oleh menteri amandat untuk menyelesaikan perkara-perkara macam ni? Betul. Apabila cik menggunakan alasan itu untuk membuat keputusan sendiri, maknanya you are doing jungle of the law. Amandat undang-undang rimba. Tuan, kita ada undang-undang. Ya betul tu tuan cik. Amandat. Betul. Tapi saya betul-betul dah tak tahan lah. Time tu saya tengah buat kerja, side job. Boleh pula saya terlanggar. Lepas tu saya mintalah maaf. Betul? And then diorang pergi samun saya. Okay, cik. So maknanya samun tu, awak tak ada bukti kan yang boleh kaitkan dengan cik Adileng ni? Saya ada bukti tuan. Bukti apa lagi? Tapi cik tak buat laporan polis je. Itu pun satu kesan juga cik sebab... itu memang satu kesalahan lah tuan. Memang kesalahan saya lah yang tu. 3-0-2 putarannya. Cik pun membuat keputusan untuk bertindak dengan cara tersendiri. Jadi inilah antara risiko yang cik kena hadap juga cik. Bila dua-dua bila dah tertangkap, memang terus jatuh kesalahan lah. Cubaan untuk membunuh cik. Sebab cik tak ada report cover cik. Yang cik ni pernah disamun ataupun baru lepas disamun cik. Okay, saya faham yang tu. Cuba nyatakan tadi. Awak kata awak ada bukti. Cuba nyatakan dalil awak. Saya ada bukti tapi... usik lah tuan. Minta maaf eh. Sorry. Susah cik. Kita nak gunakan dekat sini. Tak boleh. Saya kalau boleh saya nak settle dalam cara RP. Betul. So, bang, kalau nak settle cara RP bang... Kita orang naik BMW, abang tak tertembak tu bang. Satu lagi dalam kelab tu gelap bang. Kalau ya pun bang, dia fikirlah panjang-panjang bang. Bang, rambut abang terkeluar bang. Rambut terkeluar? Bukan rambut abang lah, rambut kawan abang. Rambut terkeluar pula. Baik. Macam lah saya tak kecam suara abang dengan bang, kalau kita orang nak apa? Kalau kita orang nak rompak pun, kita orang takkanlah pakai suara real bang. Aduh bang, kalau ya pun bang, bagilah betul-betul orang cakap evidence tu bang. Betul. Macam nampak sangat lah bang. Tak ada lah bang. Bukan macam tu bang. Awak ada bukti lain tak? Yang untuk menguatkan hujah awak ni cik? Boleh. Apa? Naga. Oh naga. Ya aku. Mengaji ke? Aku tengah. Guys, jangan serang-serang ni jangan serang. Hanya boleh bergantung pada G. Yang kita orang betul-betul tak senang cerita, minta maaf awak sih. Stream snipe. Kami tak stream snipe langsung. Saya faham. Tapi apa yang membuatkan awak berani sangat untuk membuat keputusan untuk menembak
orang awam seperti itu. Oh, confident betul dia tu. Ya, yeah, saya confident yang tu. Rambut, semua orang pakai rambut yang sama. Suara, dia pun boleh tiru suara orang lain. Dia pun boleh tiru suara orang lain. Okay, kalau dia tak tahu dia, aku siapa kan, dia takkan cakap pasal SS ni. Ketiga, dia pakai topi. Aku masih RP. Melihat muka dia sebenar ketika tapi, awak disamun. Dan jawab baju, baju yang disamun. Mungkin orang disamun tu bibir dia sumbing ke apa ke. Kita tak tahu kan. Tak ada tu kan. Baju yang disamun tu sama tu kan. Snoop Jack pakai baju macam ni tuan. Laupan pakai baju macam ni tuan. Ramai pakai baju macam ni tuan. Semua orang boleh pakai tuan. Ah, semua orang boleh kau tembak macam tu bang. Aduh. Tu. Melainkan awak ada nampak muka dia betul-betul. Pasal awak disamun, member awak disamun. Sebab bila kita lawan benda ni mengikut undang-undang ataupun mahkamah, semua kena berdasarkan fakta. Betul. Tak boleh saya ingat, saya rasa, tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh dipakai langsung. Kita kena ada, kita nak berhujah, kita kena ada dalil. Dalil dan fakta yang nyata, bukan yang saya rasa, saya ingat. Betul tu tuan. Ha. Dia kena fakta. Amanat, amanat tuan. That's amanat. Why, apa-apa perkara yang berlaku, pergaduhan ke, sekecil-kecil, apa, kucing ke, sebesar-besar harimau, kena laporkan dengan pihak polis. Agar pihak polis dapat membantu awak. Tadi dia cakap apa? Pakai ni kan, pakai topi kan, rambut terkeluar kan. Kita orang tinggi-tinggi, kita pampat kan. Pampat tak pakai topi. Tapi dia cakap pakai topi. Kenapa? Kenapa dia punya pusing? Okey tuan eh. Aduh, OL ni bos. Saya tersilap bunuh orang. Macam mana saya nak puas hati saya? Macam mana nak puas hati saya? Pasal hati ni, semua orang kita tak boleh nak puaskan hati orang ke. Melainkan awak hey, ada Fredo, what's up Fredo? Fakta. Hello, ada nombor plate kita tuan? Ah, boleh. Boleh eh? Ha. Ah. Okey tuan. Nombor plate kita kan nombor plate main. Sekejap eh. Tengok stream balik. Saya minta maaf cik eh. Saya bukan nak mempertahankan siapa-siapa. Saya punya kerja sebagai seorang anggota polis. Kami mendukung dan menegakkan undang-undang yang ada dalam negara. Welcome to apa Outlaw. Segala keputusan saya, kita orang dengan percakapan kita orang adalah berdasarkan undang-undang. Kenapa tak bagi bukti itu awal-awal saya tadi? Kalau kena macam ni, saya memang saya sarankan buat je laporan polis. Lagi-lagi cik dah ada nombor plate cik. Lagi mudah kerja kami. Cik, jangan ambil keputusan sendiri. Tengok, bila awak ambil keputusan sendiri, awak pun kena. Baik, baik, baik. Saya tegaskan dekat sini balik eh. Saya bukan nak mempertahankan sesiapa. Betul tetap betul, salah tetap salah eh bagi saya. Betul, betul, betul. Dekat sini. Yang tu betul tu. So sekarang ni ada dua kes tau. Kes yang pertama, dendam awak kena sambun. So kes yang kedua adalah penembakan yang berlaku di jambatan tadi tu eh. So Adi, kalau kata awak buat ada biasa-biasa benda yang biasa. Boleh kaitkan Cik Eddie Lang ni terlibat dengan kes yang pertama samun tadi tu, awak boleh nyatakan bukti tu. Tapi kena fakta ya. Benda ni biasa, benda ni biasa, biasa. Bang. Bang kena samun, kena lupa ingatan. So kat sini ini adalah pengajaran lah bagi kita. Yang kat luar ni betul, yang kat luar ni betul. Bukan sorry, kena sambung, kena lupa ingatan. Sorry tuan. Aku tak tahu. Mana dia boleh ingat? Kalau dia 30 minit kan selepas kejadian. NLR. Tapi tak apalah tuan, kalau boleh cepat-cepatkan tuan. Saya malas nak besar-besarkan tuan. Kalau saya besar-besarkan nanti dia kena rehat tuan pasal nampak sangat tuan. Tara sangat. Okey, baik. So, jadi kalau macam tu, saya proceed dengan hukuman yang saya nyatakan tadi eh. Boleh eh? Baik tuan. Dua-dua belah pihak. Boleh lah tuan. Boleh. Okey, Adika teruskan. Aku mana nak bising-bising kau. Aku nak bagi dua main lagi kau. Ini kalau terlidak macam ni kan. Ini memang ketara gila babi SS. Yang dorang ni nanti. Memang ketara. Tak libatkan samun tu. Just yang pergaduhan tu lah. Okey, baik. Kalau dia cakap, dia turun naik gelap apa semua, pakai baju hitam apa semua kan. Dalam tu gelap. Satu. Cik Adil Okay, baik. Ketika saya buat pengisian badan sebentar macam ni eh. Boleh, boleh, boleh dulu. Tuan. Baik, boleh tuan. Right.
Okey, badan clear semua. Memang betul awak tak lepaskan tembakan. Okey, baik. Terima kasih Cik Diling. Saya akan selesai apa uruskan tuan. Kawan Cik Diling lagi dua orang tu eh. Baik. Sama-sama baik. Saya minta maaf saya eh. Okey, Andy. Tuan Diling, saya minta maaf eh. Tak apa, tak apa, tak apa. Apa-apa pun. Okey. Minta maaf eh kalau saya tertembak salah orang ke. Saya betul-betul dendam tau. Tak apa, tak apa, tak apa. Okay, yang lain yang ada keluarkan tembakan tu boleh ada apa-apa kata-kata terakhir? Tok Cik Adilang ni? Tak ada. So tuan, boleh tak saya beredar daripada sini tuan? Pasal saya boleh, nak boleh, menembak boleh. Cakap, menembak tak menembak, saya kena tembak. Lepas tu tuan fitnah saya cakap apa, saya yang tembak-menembak tadi ibu semua. Sampai berumah mati lah apa benda. Tapi saya malas okay. nak besar-besarkan ni tuan. Kalau boleh saya nak keluar dan balik tuan. Boleh-boleh. Boleh, saya boleh ni. Lalu pintu ni. Tuan, terima kasih tuan eh. Sama-sama. RM500 ataupun 50 CS. Cik sebentar cik eh. Tadi. Yo, what's up bro? What's up bro? Kau sokong tak aku cakap bila aku kata amalan nombor 1 SOP nombor 2. Asal lah. Eh, kita sembang jauh sikit lah, sembang jauh sikit. Asal lah. Aku pelik lah, dia kan disambung dengan kau. Lepas tu dia diingatan. Aku pelik kat situ. Dah, dah. Okay, kalau nak agak pasal ingatan, benda tu memang ni. Masalahnya, yang turun bawah kan. Yang turun bawah bukan, yang kena samun bukan dia. Ya, aku malah nak besar-besar benda ni lah. Yang kena samun bukan dia. And, tapi dia cerita dia turun bawah, dia tengok. Macam mana dia boleh tengok dia tahu itu kita orang? Sedangkan yang kena samun orang lain. Kau nampak tak? Kau nampak dia punya, dia punya cerita tu? Oh iya, okay, okay, dah nampak dah. Cerita-cerita pun dah tapi, nampak. Tapi aku malas tak panjang-panjang. Tapi tak apalah, bagi je lah ni.